Bismillahirrahmanirrahim Bab yang ke-24 Perang Badar menentukan hari depan Islam dan kaum muslimin. Dalam sejarah perkembangan agama Islam Perang Badar merupakan tonggak pertama yang menentukan hari depan Islam dan kaum muslimin. Dengan perang Badar pula, Allah Subhanahu wa taala menguji sejauh mana kekuatan iman dan kesetiaan umat Islam kepada Allah dan rasulnya. Selama 13 tahun di Mekah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para pengikutnya yang masih sangat sedikit jumlahnya selalu dihina, dicemuhkan, dinista, dan dikejar-kejar bahkan lebih dari itu. Beberapa orang muslimin telah dibunuh hanya kerana berani mengucapkan kalimat Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri nyaris menjadi sasaran pembunuhan yang direncanakan oleh kaum musyrikin Quraisy. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menghendaki lain. Setelah beliau hijrah ke Madinah yang kemudian diikuti oleh sejumlah kaum muslimin Mekah dan penduduk Madinah berbondong-bondong memeluk Islam. Kedudukan umat Islam beriman menjadi semakin kuat. Kaum musyrikin Quraisy tidak rela melihat kenyataan itu. Mereka belum membuang impian hendak membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menghancurkan umatnya akan tetapi kaum muslimin sudah bertulang dan bergigi. Perang Badar sebagai tonggak sejarah yang menentukan perkembangan Islam dan umat beriman mendapat tempat istimewa dalam hati kaum muslimin sejak dahulu hingga zaman mutakhir syair-syair, kasidah-kasidah syair, dan bentuk-bentuk kesusasteraan lainnya yang tak terhitung banyaknya hingga sekarang masih menggema. Qasidah Salawat Badar masih terus didengarkan kaum muslimin dan muslimat di surau-surau, di kampung-kampung dan di tiap perimengatan maulidur Rasul para pahlawan syahid yang berguguran dalam perang badar dialu-alukan dan ucap dengan ucapan-ucapan selawat dan selawat dengan irama dan lagu yang mengharukan proses terjadinya perang badar diawali oleh prakarsa kaum muslimin yang telah bertekad hendak mematahkan kekuatan kaum musyrikin khususnya kekuatan ekonominya ini mudah dipahami kerana kekuatan ekonomi merupakan faktor penting yang menentukan sikap permusuhan kaum musyrikin Quraisy terhadap Islam dan kaum muslimin. Sikap permusuhan mereka itu tidak semata-mata kerana mereka mengkhatirkan nasib patung-patung berhala persembahan tetapi terutama kerana mereka takut kehilangan dominasi dan kekuasaan di Mekah dan khawatir akan kehilangan wibawa di kalangan penduduk Hijaz. Pada permulaan musim tahun yang kedua hijrah iaitu pada 624 Masihi kaum muslimin di Mekah mendengar berita bahawa sebuah kafilah besar kaum musyrikin Quraisy sedang dalam perjalanan berangkat ke negeri Syam dan akan melewati jalur jarul lalu lintas di kawasan Madinah. Konon kafilah tersebut membawa beratus-ratus ekor unta dan berbagai macam barang dagangan bernilai tidak kurang dari 50,000 ribu dinar emas. Hampir semua penduduk Mekah mempunyai saham di dalam kafilah itu yang dipimpin oleh tokoh musyrikin kenamaan Abu Sufyan bin Harab kaum muslimin berpendapat jika kafilah Quraisy itu dapat diobrak-abrik dan semua barang dagangannya berhasil disita pasti akan melumpurkan kekuatan ekonomi kaum musyrikin atau sekurang-kurangnya akan membuat mereka melunakkan sikap permusuhan terhadap kaum muslimin tindakan yang hendak dilakukan oleh kaum, um, oleh kaum muslimin tersebut dapat dibenarkan mengingat dua pertimbangan pertama keadaan permusuhan atau keadaan darurat perang yang ditimbulkan oleh kaum musyrikin quraisy kedua kafilah mereka yang sebesar itu melewati wilayah kekuasaan kaum muslimin pihak yang mereka musuhi tanpa izin atau tanpa memberitahu lebih dahulu tindakan yang hendak diambil kaum muslimin itu memang berisiko tinggi iaitu peperangan akan tetapi hal itu sudah diperhitungkan berangkatlah pasukan muslimin berkekuatan lebih kurang 200 orang di bawah pimpinan langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka terdiri atas kaum muhajirin dan ansar Akan tetapi setelah mereka tiba di sebuah tempat Bernama Ushayrah, Ternyata kafilah Abu Sufyan Sudah jauh melewati tempat tersebut Penting diketahui Bahawa kaum orientalis barat Para ahli ketimuran di negeri-negeri barat Memandang tindakan pencegatan Yang dilakukan kaum muslimin itu Sebagai rencana pembajakan dan perampokan. Mereka tidak mahu tahu apa alasan yang sebenarnya kerana mereka hendak menutup-nutupi perbuatan para penguasa negeri-negeri mereka sendiri yang selama beratus-ratus tahun mengharuki kekayaan negeri-negeri di timur. Kerana itu, keburu mengejar kafilah Quraisy, pasukan muslimin pula kembali ke Mekah. Akan tetapi, mereka bertekad tidak akan membiarkan kafilah Quraisy melewati jarur lalu lintas Madinah dalam perjalanan pulang dari negeri Syam. Atas dasar kebulatan tekad kaum muslimin itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menugasi dua orang sahabat. Talha bin Ubaidillah dan Saad bin Zaid untuk melakukan penyelidikan dan pemantauan serta penyadapan berita mengenai kapan kafilah Abu Sufyan akan berangkat meninggalkan negeri Syam pulang ke Mekah akan tetapi mengingati pengalaman yang baru lalu dan agar tidak terlambat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menunggu kedatangan dua orang petugas itu Beliau lalu mengarahkan sejumlah kaum muslimin secara sukarela membentuk pasukan bersenjata untuk menghadang kafilah Quraisy dalam perjalanan pulang. Tersusunlah sebuah pasukan muslim berkekuatan 300 orang lebih sedikit dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pada tanggal 8 bulan Ramadan tahun kedua hijrah, berangkatlah pasukan meninggalkan Madinah. Tugas mengurus kepentingan kaum Muslimi di Madinah oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diserahkan kepada Abu Lubabah dan sebagai pengganti beliau mengimami solat berjemaah di masjid. Beliau menunjukkan Amr bin Ummi Maktum pasukan yang berkuat kekuatan 300 orang lebih itu hanya mempunyai 70 ekor unta sebagai kenderaan. Sedangkan perjalanan yang akan ditempuh cukup melelahkan kerana itu unta sebanyak 70 ekor itu penunggangannya diatur secara bergantian. Tiap ekornya digilir untuk tiga atau empat orang secara bergantian. Dalam hal itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak terkecuali meskipun beliau membawa untanya sendiri. Namun, pengendaraannya beliau atur secara bergantian antara beliau Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu dan Marsad Al-Ghanawi Sementara itu, Abu Sufyan sejak keberkatannya dari Syam hendak pulang ke Mekah telah mendengar bahawa kafilahnya pernah dihadang oleh kaum muslimin di Usyairah tetapi penghadangan itu terlambat dua hari dan kafilahnya dapat tiba di Mekah dengan selamat. Kerana itu, dalam perjalanan pulang ke Mekah, ia berfikir kaum muslimin pasti akan menghadangnya lagi. Jika ini benar, terjadi maka kafilahnya akan yang terdiri atas 40 orang tentu tidak akan sanggup menghadapi kaum muslimin dan semua hasil perniagaannya di Syam pasti akan habis disita untuk melindungi keselamatan kafilahnya ia menyuruh salah seorang peserta kafilah bernama Damdam Al-Ghafari segera pulang seorang diri ke Mekah untuk memberitahu para pemimpin Quraisy dan penduduk Mekah bahawa kekayaan mereka yang dibawa oleh kafilah menghadapi bahaya dan hendak disita oleh kaum muslimin. Mendengar berita itu, Abu Jahal bin Hisham segera bergerak menyusun kekuatan bersenjata untuk menyelamatkan kafilah Abu Sufyan. Abu Jahal adalah seorang pemimpin musyrikin Quraisy yang berlidah tajam dan berpandangan kuat. Dalam sejarah Islam, ia terkenal kekejaman dan kebengisannya terhadap setiap orang yang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebenciannya terhadap beliau pun tidak alang kepalang. Dialah tokoh Quraisy yang dalam suatu musyawarah mengusulkan tindakan pembunuhan terhadap beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum sempat lolos meninggalkan Mekah. Setelah mendengar berita tentang keadaan kafilah Abu Sufyan, Abu Jahal dengan semangat berkobar-kobar berseru kepada kaumnya agar siap siaga menghancurkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melimparkan Islam ke dasar laut dan membasmi kaum muslimin, baik yang masih berada di Mekah maupun yang berada di Madinah. Berita yang diterimanya dari Damdam Al-Ghafari membuat hatinya lebih mendidih. Seruan Abu Jahal membela kafilah Abu Sufyan mendapat sambutan baik di kalangan kaum musyrikin terutama dari mereka yang merasa mempunyai saham dalam kafilah semua orang yang masih sanggup berperang tua ataupun muda oleh Abu Jahal ditampung dalam kekuatan bersenjata yang sedang disusunnya. Beratus-ratus ekor kuda dan unta dikerahkan, yang kuat digunakan untuk berperang dan yang lemah dijadikan persediaan untuk dipotong dan dimakan. Alat-alat perlengkapan perang lainnya juga tak ketinggalan. Pada akhirnya, ia berhasil membentuk angkatan bersenjata musyrikin berkuat kekuatan 1300 orang.